Tak sukalah ayah nak kahwin balik. Eh, biarlah. Apa masalah kau? Sekata korang lah nak buat apa. Ita tak nak ada kena-mengena langsung dengan semua ni. Eh, kau tahu tak? Walaupun kau banyak buat salah, tapi orang masih boleh maafkan kau lagi. Yalah. Yalah, akak betul. Semua betul. Ita je yang salah. Ya, memang pun. Fine. Kalau macam tu, dah caw, Ita tak nak balik dah sini. Kau tak nak balik, tak payah balik. Tak payah pasal diri.